Kejohanan bola sepak wanita Piala Tun Sharifah Rozsiah kembali tahun ini selepas menyepi hampir sedekad. Kejohanan akan bermula 2 hingga 8 Ogos ini di Universiti Kebangsaan Malaysia dan Institut Latihan Kehakiman dan Perundingan ILKAP Bangi. Majlis pelancaran dan undian kejohanan bola sepak wanita itu berlangsung semalam. Juara edisi 2004, Sabah diundi dalam kumpulan A bersama Selangor, Pulau Pinang, Sarawak dan Negeri Sembilan. Manakala kumpulan B, Polis Diraja Malaysia, Majlis Sukan India Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Pahang dan Perak.